sen suka lain dah lah ni. Kumpit ingat malam. Wah, sung tak cepat ni nang. Apa ni? Ada kibat. Aku kibat kami ni. Kau beli sah dengan sung kau beli sah tu ya, entah dia. Kan? Sajikan kau ni. Kayak krik-krik kan. Gue pah, mak pah. Pah yang beri gitu. Thank you.
chứ mới chỉ biết sổ. Còn 3 nó phim 4 rồi, 4 rồi 2, 6 phim.